Sekarang kami nak tunjukkan anda slot 1 sehingga slot 10 single slot. First, tekan test slot dan anda boleh nampak semua slot single sedang berputar sebentar lagi. Kemudian, keluarkan penghadang tengah untuk dijadikan double slot, iaitu dari slot 1 sehingga slot 10. Kemudian, masukkan kembali password anda. Selepas itu, tekan arrow ke bawah sehingga jumpa dengan linkage slot. Kemudian, masukkan password 805150. Enter linkage slot dan pairkan menjadi double, 1 dengan 2, 3 dengan 4, 5 dengan 6 dan seterusnya. Anda boleh tekan query linkage untuk melihat slot double gabungan yang anda buat tadi. Last sekali, masukkan password dan tekan test slot untuk anda double check slot anda berfungsi dengan baik. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe Syafeli Vending. Nantikan video baru dari kami.